di dalam Al-Quran ada kalanya kita tidak boleh memahami uh, uh, Al-Quran itu mengikut literasi, <coughs> mengikut teks atau sebutan lafaz melainkan kita memahami daripada lain atau daripada ilmu-ilmu bahasa Arab yang lainnya. Contohnya pada ayat ini Allah berfirman, فَإِنْ كُنْتَ fi shakim mimma anzalna ilaih. Kalau engkau ragu wahai Rasulullah Muhammad ke atas apa yang kami turunkan kepada engkau adakah nabi ragu ke atas apa yang Allah turunkan kepada beliau tidak mungkin kalau seorang nabi ragu kepada apa yang dibawa macam mana sementara dia nabi itu adalah hamba yang diamanahkan untuk membawa wahyunya Allah Subhanahu wa taala sama sekali tiada keraguan-raguan kepada seluruh para anbiya ketika menyampaikan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Namun ayat ini ketika Allah mengatakan kalau kamu ragu, kamu di sini walaupun secara direct ditujukan kepada baginda Rasulullah, namun yang dimaksudkan itu adalah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya yani kalau kamu wahai umat Nabi Muhammad hanya dinisbahkan kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kerana Al Quran itu diturunkan kepada baginda Rasulullah. Ya yani kalau ya ini kalau kalaupun ini mustahil bagi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ragu. Kalau walaupun mustahil Nabi ragu maka uh, bertanyalah kepada ahlul kitab. Yang dimaksudkan secara khususnya adalah kepada umat Nabi Muhammad saw. Karena risalah yang dibawa oleh Baginda Rasulullah tidak men, di, tidak disikapi dengan diterima oleh seluruh umatnya. Ada yang menolak, ada yang tak percaya, ada yang mahu bukti. Uh, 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 baginda Rasulullah bersabda, aku tidak pernah mengajak orang lain kecuali menghadapi cabaran, kecuali kalau aku mengajak Abu Bakar. Abu Bakar diajak beriman terus beriman tapi yang lain nak bukti nak tunjuk ini baru beriman kepada baginda Rasulullah. Oleh sebab itu diturunkan mukjizat untuk menguatkan wahyu yang dibawa oleh Nabi sallallahu wasallam adalah uh, benar. Uh, seperti dalam Al-Qur'an Allah berfirman berfirman ya ayuhan nabi ittaqillah. Wahai seorang nabi bertakwalah kamu kepada Allah. Adakah bermakna nabi tidak bertakwa? sehingga disuruh bertakwa oleh Allah Subhanahu wa taala. Adakah tidak sempurna takwanya Nabi sehingga disuruh bertakwa oleh Allah? Ia yang mempunyai maksud adalah wahai Nabi dan pengikutnya bertakwalah kepada Allah. Firman itu ditujukan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanya dinisbahkan kepada Rasulullah sallallahu wasallam sebagai penghormatan yang diberikan oleh Allah kepada baginda Rasulullah dan juga adanya keserupaan nabi dengan umatnya daripada aspek kemanusiaan nabi manusia maka umat nabi pun juga manusia yang berlaku kepada umat juga berlaku kepada baginda Rasulullah sallallahu wasallam dalam beberapa perkara ya Fa in kunta fi shakk mimma anzalna mimma anzalna ilaik kalau kamu ragu ke atas apa yang kami turunkan kepada kamu fas'alil ladzina yaqraunal kitaba min qablik bertanyalah kepada orang-orang yang kami turunkan kitab kepada mereka sebelum engkau yang dimaksudkan di sini ahlul kitab siapa ahlul kitab yahudi dan nasrani Kenapa diberi nama Ahlul Kitab? Karena mereka menerima kitab dari Allah Subhanahu wa taala, kaum Yahudi menerima Taurat dan kaum Kristiani menerima Injil walaupun kedua-duanya ini adalah satu rumpun dan satu agama. Pengikut Nabi Isa adalah keturunan yang sama daripada pengikut Nabi Musa daripada golongan Bani Israel. Oleh sebab itu, kalau kita dalam kajian dalam bahasa orang putihnya ada apa itu uh, Old Testament dan New Testament, iaitu ya, ya, perjanjian lama dan perjanjian baru merujuk kepada Taurat dan juga Injil. Taurat yang awal, Injil yang kemudian sama kontennya hanya beberapa hukum hakam yang diperbaharui dalam kitab Injil uh, memperbaharui apa yang ada dalam kitab Taurat. Syariatnya Nabi Musa adalah syarat yang sama dibawa oleh Nabi Isa hanya beberapa hukum hakam yang di oleh Allah melalui kitab Injil memansuh beberapa hukum hakam yang ada dalam kitab At-Taurah. Jadi dua golongan ini ada sebelum zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Persoalannya adalah Allah suruh tanya kepada ahlul kitab. Sementara dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa wasallam, beliau ketika melihat Sayyidina Umar atau Amr bin As, saya ingat, ketika membawa kitab Taurat untuk dikaji, untuk dibaca, maka Nabi marah. Katanya tak cukup ke Quran yang aku baca, yang aku bawa sehingga kau duk cari daripada kitab-kitab mereka. Ini yani kitabnya orang-orang Yahudi. Nabi juga bersabda, "Ida hadatsakum Bani Israil fala tusaddiquhu wala tukadzibuh." Kalau Bani Israil ini bercakap hal-hal agama mereka, kamu jangan percaya, kamu jangan mendustakan. Jangan percaya, jangan mendustakan. Dalam hadis yang lain Nabi bersabda, "Hadithu an Bani Israil wala haraj." cerita apa saja yang terkait dengan Bani Israel tak mengapa. Ada berapa riwayat ini? Ada tiga. Yang pertama Nabi marah ketika ada sahabatnya mengkaji kitab Taurat. Yang kedua Nabi bersabda kalau mereka berbicara jangan kau percaya. Tapi jangan juga kau mendustakan. Yang ketiga cerita apa saja tentang Bani Israel tak mengapa. Ya kan sekilas Uh, baca tiga hadis ini nampaknya ai. Jadi yang betul yang mana satu? Kita boleh baca ke tak boleh baca? Kalau nampak seakan-akan tiga-tiganya seakan, tiga seakan ada seakan-akan ada kontradiksi. Bertanya kepada ahlul kitab ke atas hal-hal yang disembunyikan, yakni apa yang diriwayatkan oleh ahlul kitab, orang-orang Yahudi dan tentang hal-hal yang berlaku di zaman mereka, nabi mengatakan kamu jangan percaya, kamu jangan dustakan. Jangan percaya khawatir apa yang disampaikan itu di karena kita pemalsuan pada kitab Taurat dan juga kitab Injil. Jadi ketika menyampaikan apa yang ada dalam Taurat dan Injil, kita tak dapat pastikan yang disampaikan itu termasuk yang di Uh, ubah atau tidak. Jadi karena kita tak tahu dan tak pasti, kita tak boleh menerima dan tidak boleh menolak. Kalau kita terima, khawatir itu yang dipalsukan. Kalau kita tolak, mungkin itu firman Tuhan. Jadi uh, tidak diterima untuk dijadikan sandaran ataupun tidak ditolak karena khawatir itu firman Tuhan. Ini hadis yang kedua. Adapun yang pertama, Nabi marah kepada salah seorang sahabat ketika mengkaji kitab Taurah dan Nabi bersabda, "Wallahi law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa tibai." Demi Allah kalau Nabi Musa hidup di zamanku sekarang ini, dia akan ikut aku, dia tak akan guna Taurah, dia akan guna Quran yang aku bawa. Kata Nabi SAW. Maksudnya di sini adalah nabi mencegah kepada kaum muslimin untuk membaca kitab Taurat pada waktu itu karena mereka dalam tahap untuk dikuatkan keyakinannya terhadap Al-Qur'an supaya tidak bercelaru dengan kitab-kitab yang lainnya maka nabi halang para sahabat untuk mengkaji kitab-kitab Uh, Taurah ataupun Injil agar supaya mantap keyakinannya kepada Al-Quran dan tidak berlaku kecelaruan. Adapun yang ketiga ceritakan daripada Bani Israel tidak mengapa pada bahagian yang tidak bertentangan dengan syariah yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam maka ianya adalah tidak mengapa menceritakan Hal ehwal yang berlaku di zaman Bani Israel, khususnya kisah-kisah yang ada ek yang tidak bertentangan dengan syariat Nabi Muhammad SAW. Nabi pun ada bercerita juga tentang Bani Israel. Bukankah apa itu puasa di bulan Muharram, 10 Muharram hari Ashura? Uh, Nabi berpuasa. Apa sebabnya? Sebab mendapat khabar bahwasanya orang-orang Yahudi berpuasa hari tersebut karena hari tersebut adalah hari diselamatkannya Nabi Musa daripada kejaran Firaun. Nabi dapat info, infonya daripada siapa? Daripada Bani Israel, daripada orang-orang Yahudi. Maka Nabi bersabda, kita lebih utama untuk berpuasa, bersyukur kepada Allah karena diselamatkannya Nabi Musa, maka Nabi pun berpuasa pada hari Ashura. Jadi Bertanya kepada Ahlul Kitab dengan tiga kategori yang saya sebutkan tadi. Ayat ini uh, ada orang-orang yang ingin tahu sifat-sifat Nabi itu ada atau tidak, pada Kitab uh, Taurat dan Injil. Coba bertanya kepada mereka yang pakar dalam Taurat dan Injil. Kita dalam sejarah uh, ada beberapa pengakuan. Yang uh, diakui oleh orang-orang Ini sifat-sifat uh, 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 Nabi Muhammad SAW Satu, ketika Nabi masih kecil dibawa oleh Abu Talib berniaga ke negeri Asyam Disampai negeri Asyam, dijemput oleh seorang padri bernama Tukar bateri uh, uh, bernama Buhaira. Uh, ketika dijemput oleh Buhaira ke rumahnya, Buhaira menatap tajam kepada baginda Rasulullah. Kata Buhaira bertanya kepada Abu Talib, anak ini uh, anak siapa? Kata Abu Talib mengatakan ini anakku. Kata Buhaira mengatakan anak ini tak sepatutnya ada ayah. Kata Abu Talib betul dia anak Saudaraku, katanya boleh aku mendekat kepadanya untuk melihat tanda pada badannya. Kata Abu Talib, silahkan selain daripada aurah. Maka didekati, melihat ada tanda kenabian di belakang sini. Maka kata Abu Hayra mengatakan kepada Abu Talib, bawa balik anak ini, kalau dijumpai oleh orang-orang Yahudi, dia pasti akan dibunuh. Karena anak ini akan menjadi sesuatu menjadi orang besar satu hari nanti akan berlaku kejadian besar terhadap anak ini yang dimaksudkan adalah kenabian. Jadi di sini Abu Talib terus bawa balik. Di sini Bu Hayra kenal pasti Nabi Muhammad hatta di masih kecilnya. Ini satu. Yang kedua, Nabi menerima wahyu pertama di Gua Hira. Siti Khadijah membawa baginda kepada Warakah Ibn Naufal. Warakah Ibn Naufal seorang Kristian. Ketika diceritakan oleh Nabi kepada Warakah, Warakah mengatakan yang datang kepada kamu itu adalah Jibril. Dengan kata Namus. Yani malaikat yang turun kepada Nabi Musa. Yang turun kepada Nabi Musa. Ay, agama Kristen ini nisbahnya kepada Nabi Musa atau Nabi Isa. Nabi Isa. Tapi Waraka bin Nawfal mengatakan malaikat yang turun kepada Nabi Musa. Ya, karena ajaran agama yang saya katakan tadi lah New Testament dengan Old Testament satu, satu agama. Kata Waraka ini yang turun kepada Nabi Musa turun kepada kamu. Tidaklah berlaku seperti berlaku kepada kamu ini melainkan kamu satu hari nanti akan diusir. Kalau aku masih muda dan kuat tubuh badan, aku tolong kamu ketika kamu disakiti oleh kaum kamu. Warakah Ibn Nawfal mengenal pasti Nabi Muhammad adalah Nabi. Oleh sebab itu, warakah dikatakan seorang Muslim. Karena beriman kepada baginda Rasulullah hanya tak lama daripada perjumpaannya dengan Nabi, warakah meninggal dunia. Yang ketiga, An-Najashi. An-Najasyi ketika menerima surat Nabi untuk mengajak mulut agama Islam turun daripada singgah sananya, duduk di, di bawah sambil membaca dan menangis surat Nabi dicium berkali-kali oleh uh, An-Najasyi dan beriman kepada baginda Rasulullah. An-Najasyi seorang Kristian. Jadi sejarah membuktikan orang-orang yang beriman kepada Nabi daripada golongan Kristian adalah orang-orang yang ahli dan pakar dalam kitab Injil termasuk itu Najasyi, termasuk itu Warakah, termasuk tadi Buhaira yang memberitahukan tentang kenabian Nabi Muhammad SAW. Adapun daripada orang-orang Yahudi di antaranya adalah Zaid ibn Sa'nah, Abdullah ibn Salam, uh, kemudian Safiyyah uh, binti Huyai bin Akhtab, istri Nabi SAW. Seorang Yahudi memeluk Islam, dinikahi oleh Nabi SAW. Uh, Uh, ketika apa nama uh, uh okay lah tak payahlah uh, fa Zaid ibn Sa'nah Sa ada mengatakan aku baca sifat-sifat kenabian dalam kitab Taurat semuanya ada pada Muhammad kecuali satu aku nak pastikan apakah itu Katanya, sifat santunnya mendahului sifat emosinya, tidak dicabar sifat santunnya, melainkan ia bertambah santun. Ya, ini nabi ini, kalau dibikin marah, dia tak marah. Kalau sudah sabar saat dibikin marah, masa sabar itu diuji sekali lagi untuk dia marah, justru dia bertambah sabar, bertambah santun. Sifat itu ada dalam kitab Taurat, maka dites. Diuji oleh Zaid Ibn Sa'nah Sa Dia pergi jumpa dengan Nabi Kamu ini keturunan orang yang tak pernah tepat bayar hutang Kata Zaid Ibn Sa'nah Sa Nak mengulik Nabi supaya marah Yang marah bukan Nabi Sedina Omar Marah kepada uh, Zaid Ibn Sa'nah Sa Aku penggal engkau Kalau bukan depan Nabi aku bunuh engkau Kata Sedina Omar Kata Nabi menegur kepada Sedina Omar Ya Omar Aku bukan mahu dilakukan seperti itu ya, Aku tak mahu kau bela aku dengan cara kamu tadi Engkau patutnya ingatkan aku supaya bayar hutang lebih awal. Engkau ingatkan dia kalau nak tuntut hutang, tuntut dengan elok-elok. Tak payah sebutkan dengan kata-kata tadi, dengan teguran lah. Maka Nabi mengatakan kepada Sina Ammar, pergi rumah, ambil uh, korma, bayarkan kepada dia dua kali gando. Hutangnya 20 sok, dibayarkan 40 Kata Nabi, kata Sudina Ammar, kenapa mesti kena tambah kepada orang itu? Katanya, bapak, engkau dah bikin gemetar kepada dia. Maka salahnya diancam nak dibunuh oleh Sidina Umar bin Khattab. Bayar dua kali ganda. Tengok, dimaki, dihina, dibikin marah. Justru dibayar hutang dua kali ganda oleh Nabi SAW. Zaid bin Sa'na memeluk agama Islam.